Easter Sunday ini piknik. Yang hebat nak wah, Easter Sunday ini piknik kau satu kena tak lo. Kau mampir bijak, kau tu cik awak cakap sudah. Ya kek suara macam jadi. Kau mah terus acuh. Kau mah. Ah, cakap apa? Cai niwan. Dia cakap apa? Kenapa? Cai di jauh ha. Dia normal dek puna, cakap apa saksan tentang ya? Ia ada tujuh dia. Jom dia. Ya nanti bura buri, family saksan tujuh sama ya, silent orang kulit. Cabok kui mi cabok. Uci saya kan uci. Ya uci lah besok ya. Ambil. Cabok cabok. Ini cabok. No, no, kadang-kadang, ni kat di mana, semua ni aku tak boleh.